Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini, saya akan review sebuah gaming laptop yang menggunakan prosesor PC. Dia tak pakai prosesor mobile macam kebanyakan gaming laptop yang lain. Dia pakai prosesor yang kita jumpa dekat desktop PC, dekat gaming PC kita tu. Persoalannya sekarang, adakah dengan cara menukar prosesor mobile kepada prosesor PC mampu tingkatkan performance untuk sesebuah gaming laptop? Itu yang kita nak tengok dalam video kali ini. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Dalam video kali ini saya akan review sebuah laptop dari Commandos, iaitu Commandos Glock 5 second generation. Tapi sebelum tu, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Jom! Macam biasa, sebelum kita go through dia punya performance, saya nak kongsikan dengan anda tentang dia punya luaran, tentang dia punya outlook, tentang dia punya design lah. First impression saya terhadap Commandos Glock 5 ni, saya merasakan yang laptop ni bulky, besar. Kalau ukur di bahagian hadapan, dia punya ketebalan tu tak tebal sangat. Tapi kalau kita ukur di bahagian belakang ni, kita akan dapat dia punya ketebalan tu sekitar 3.8 cm. Agak tebal untuk sesebuah laptop sebenarnya. Dan laptop ni boleh dikatakan agak berat, iaitu 2.58 kg. Dari segi design, dekat belakang skrin laptop ni ada satu lambang biru, kiri dan kanan. Lambang ni dia menyala, cuma dia menyala dengan warna biru sajalah. Dan di tengah-tengah tu ada logo Commandos yang diperbuat dari metal yang gelap. Body dia mostly dari plastik, but saya boleh kata yang binaan dia kukuh. Actually, sekali pandang dekat laptop ni, kita nampak dia ni agresif sebab design exhaust fan yang ada dekat bahagian belakang dan juga bahagian tepi tu macho. Build quality untuk Commandos Glock 5 ni bagi saya okey, macam saya bagi tahu tadi, kukuh. Cuma kalau kita tengok di bahagian dalam dia ni, okey, di bahagian keyboard ni, kalau kita ketuk, kita dapat rasa yang di dalam dia agak kosong. Tapi dia punya hing okey. Kalau kita buka, tutup, even guna satu jari, satu tangan pun tak ada masalah lah. Cuma saya nak highlight kepada anda satu perkara. Satu perkara yang positif sebenarnya. Saya suka bagaimana Commandos buat di bahagian di bahagian belakang laptop ni dia tebal, kemudian di bahagian hadapan ni nipis. So, bila saya guna untuk menaip, saya takkan rasa sakit di bahagian pergelangan tangan saya ni. Layout dan keycap keyboard ni hampir sama dengan laptop Gigabyte atau kebanyakan gaming laptop sekarang lah. Keycap dia berbentuk 4 segi dengan dikelilingi warna putih. Keyboard dia ni kan, dia menyala dengan one zone RGB dan kita boleh tukar warna yang kita nak menggunakan software control center dari Commandos. Saiz touchpad dia normal. Cuma saya nak puji dari segi left right button dia. Left right button dia tu memang tactile, sedap digunakan. I/O connection laptop ni saya boleh kata lengkap lah. Even kita boleh keluarkan 3 external display dari Commandos Glock 5 ni. Belah kiri ada mini display port 1.4, lepas tu ada HDMI, ada satu lagi display port 1.4 USB 3.2 Gen 2 Type C, ada satu USB 3.2 Gen 2 Type A dan ada satu USB 3.2 Gen 1 Type A. Manakala belah kiri pula ada satu SD card slot, lepas tu ada headphone jack, microphone jack, USB 2.0 Type A, LAN port dan juga power jack. Tentang skrin laptop ni, dia punya size tu rare. Sebab dia punya size skrin tu 16.1 inci. Normal laptop 15.6 inci kot. Dan panel yang dia guna tu jenis IPS, 100% sRGB, Full HD dengan 60Hz refresh rate. Sebelum saya cerita bab performance, saya nak tunjuk sikit bab software control center yang Commandos offer. Bila saya buka, Commandos masih lagi guna interface yang sama dengan software control center sebelum ni. Ada option untuk power modes, lepas tu ada flexi key, LED keyboard dan juga fan speed control. Alright, spek Commandos Glock 5 yang saya review ni, dia pakai prosesor Intel Core i5 10 Gen
i5 10400. Graphic card dia pakai GTX 1650, RAM 16GB dan storage 512GB. Of course, in future kita boleh upgrade lagi lah RAM dan juga storage dia. Untuk storage ada 2 lagi slot M.2 extra. So, ini dia gameplay untuk Cyberpunk. Apa yang saya nak anda perhatikan bukan FPS je, tapi saya nak anda tengok pada processor usage ataupun CPU usage. Cyberpunk ni consider game yang paling demanding lah sekarang. Graphic card dan juga processor. Cyberpunk guna hampir 100% untuk graphic card. Tapi kita boleh tengok dalam masa yang sama, processor masih kekal 50% ke bawah. Padu gila kot dia punya processor. But average FPS untuk Cyberpunk rendah lah. Even kalau main mid setting pun sekadar 32 FPS. Control DirectX 11 pun sakit macam Cyberpunk. Saya test dengan 2 setting, mid dan juga high. Dari 2 setting ni tak adalah beza banyak sangat, but semua boleh main sekitar 30 FPS. Ada sesetengah part tu memang ada sangkut-sangkut, tapi consider okay lah. Untuk Red Dead Redemption 2 okay, boleh main atas dari 30 FPS untuk mid dan juga high. Masa loading dan cerita tu memang dia akan go lebih dari 60 FPS, tapi bila kita war, dia punya FPS tu akan drop. Sometimes dia akan drop sampai 30 FPS. But okay lah, so far saya main tu tak ada sangkut-sangkut. Next, saya test dengan PUBG, which is FPS yang saya dapat sangat-sangat okey. Untuk high dapat 85 FPS dan untuk mid 94 FPS. Sama dengan game yang lain, CPU memang tak ada struggle sangat lah. Yang penat ialah graphic card. Apex Legend pun tak ada masalah. Mid dapat 94, manakala untuk high dapat 69 FPS. Gameplay memang smooth, tak ada sangkut-sangkut. CPU usage pun rendah. Last, saya test dengan Dota 2, which is dari awal lagi saya tak rasa ada masalah lah. Sebab Dota 2 sekarang dia dah jadi game yang tak demanding sangat. Kalau anda tengok pada GPU usage pun dia biasa-biasa saja. Of course, untuk graphic card usage pun tak ada masalah langsung lah. FPS yang saya dapat untuk mid dan juga high sekitar 85 FPS. Untuk rendering, saya just benchmark guna Blender. Result yang saya dapat adalah seperti yang anda dapat tonton sekarang. Actually, saya baru je test Intel Core i5 11 Gen 11400. So, saya terus bandingkan supaya anda dapat image tentang prosesor ni. Untuk storage, to be honest, saya agak kecewa dengan Glock 5 ni sebab dia just guna SATA SSD je. Speed yang saya dapat tu sekitar 470 MB per second untuk read dan juga write. Memang kalau kita nak compare dengan laptop yang menggunakan hard disk, speed dia lagi laju. Tapi kalau kita compare dengan kebanyakan gaming laptop yang setara dengan dia, memang slow. By the way, macam saya bagi tahu di awal video tadi, yang dia punya storage, dia punya RAM, kita boleh upgrade, kita boleh tukar. So, dia tak jadi issue lah. Maybe ini cara Commandos buat untuk rendahkan dia punya cost untuk jual pada harga yang mampu milik. Actually, benda ni pun anda boleh custom dekat website mereka lah. So, benda pertama yang saya nak tahu bila saya dapat laptop ni dekat tangan saya sebenarnya ialah dia punya thermal performance. Bayangkan dekat laptop gaming biasa yang menggunakan prosesor mobile pun dia punya CPU usage tu tinggi gila kot. Ini pula dia pakai desktop processor. Jadi saya test, saya run AIDA 64 100% load, suhu yang saya dapat dia tak hit 80 darjah, which is mantap kot. Maybe sebab prosesor tak struggle sangat, dia ada banyak lagi headroom. That's why temperature untuk Commandos Glock 5 ni tak tinggi. Okay, kalau kita tengok apa yang Commandos offer dekat Commandos Glock 5 ni, lepas tu kita bandingkan dengan harga yang mereka letak, RM3,795 Malaysia. Saya tak kata yang laptop ni murah dan saya tak kata yang laptop ni mahal lah. Dia punya harga tu reasonable, berada pada tempat yang betul bagi saya. Saya tak nafikan kalau kita survey laptop gaming dalam pasaran sekarang, maybe kita boleh dapat satu laptop yang menggunakan prosesor i5 dan juga GTX 1650 yang lagi murah compare dengan Commandos Glock 5 ni. Tapi anda kena ingat, yang mana Commandos Glock 5 ni prosesor dia pakai prosesor PC. Dia tak pakai prosesor mobile seperti kebanyakan gaming laptop yang lain lah. Okey, kalau anda tertanya-tanya, kenapa kita nak kejar sangat prosesor PC ni? Ada dua sebab utama sebenarnya. Yang pertama dari segi rendering, yang mana prosesor PC dia punya rendering performance lagi bagus compare dengan prosesor mobile lah. Yang kedua, macam saya tunjuk kepada anda tadi, klip-klip video yang mana dekat situ kita boleh nampak CPU usage sangat-sangat rendah. Bila mana CPU usage untuk sesebuah laptop tu rendah,
dia punya ketahanan tu akan jadi lagi lama lah. So, ini dua sebab utama kenapa kita kejar sangat prosesor PC ni. Sebagai penutup video kali ni, saya nak kata laptop ni terbaik untuk gamer tak. Tapi, saya boleh kata laptop ni terbaik untuk content creator, untuk YouTuber. Sebab apa? Sebab dia punya performance rendering mantap. Lepas tu, dia dah datang dengan SD card slot. Dan last kali, dia punya screen. Dia punya screen tu IPS dengan 100% sRGB. That's why saya recommend laptop ni untuk YouTuber. Untuk gamer, anda boleh beli juga. Tak ada masalah. Performance dia pun okey. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.